12. Gol, lagi. Gol, dang basketball. We got 3 fruits. Gol, dang, slam dang, masuk. Nyangkut satu. Lagi. Awas. Uri berhasil. Sana ada duri. Berduri. Timbang mikin angin nak cerik ya. Berduri. Lagi lempar. Woi, gol. Itu tuh satunya tuh. Satu lagi. Yuk, basket. Masukkan ke keranjang. Wah, sini, nih sini. Calon penerus papa nih. Main basket. Woi. Lagi. Lempar bolanya. Masukkan ke keranjang. Keranjang pot. Woi. Lempar, ayo masukkan ke keranjang pot. Ayo, lempar. Jauh. Wah. Masukkan. Ayo. Kerasin, lemparin jauh. Yang jauh lagi dikit. Good. Go.